أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wariskan thayyibah dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala dan amal yang diterima. Pertama kalinya kita bersyukur pada Allah SWT dapat kembali kita bertemu pada malam ini untuk kita kembali menyambung dan mengambil faedah daripada buku pintar ilmu tauhid yang merupakan kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimallahu taala, yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullahu taala. Kitab yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang besar sekali faedah ya, dan manfaatnya, yang memuatkan 12 bab pada membicarakan tentang ilmu tauhid. Ilmu tauhid adalah ilmu pokok yang wajib dipelajari oleh setiap muslim ya, kerana tauhid adalah perkara yang diserukan oleh seluruh para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam ke atas umat masing-masing. Dan risalah dakwah, risalah tauhid ini disempurnakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul penutup bagi umat manusia. Dan kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah umat yang merupakan umat yang beruntung, umat pilihan. Dan hendaknya kita menjaga tauhid ini sampai kita kembali kepada Allah. Kerana apa? Tauhid ini adalah merupakan pokok segala kebaikan dan dalam kehidupan dunia ini. Sebagaimana syirik pula adalah pokok segala kerosakan. Sebagaimana kata Syekhul Islam Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah, aslus salahi at-tauhidu wal iman wa aslul fasadi asyirku wal kufru. Pokok segala kebaikan itu adalah tauhid dan iman, yang manakala pokok segala kerosakan adalah syirik dan kekufuran. Sebab itulah para salafus soleh mereka sangat memberi perhatian terhadap tauhid dan hal-hal yang terkait dengannya, sehingga mereka mewariskan kepada kita banyak sekali kitab-kitab yang menjelaskan hal yang terkait tentang akidah ataupun tauhid, yang hendaknya setiap kita dalam jajaran marhalah untuk mempelajari ilmu tauhid, hendaklah kita mempelajari seluruh kitab-kitab ya, warisan para ulama salaf. Sebagaimana sebelum ini kita telah mempelajari dalam program yang kita berikan nama sebagai silsilah akidah sahihah yang membawa ke syurga, kita telah mempelajari dua kitab warisan ulama salaf yang terkait tentang akidah ataupun tauhid dan hal-hal yang terkait dengannya, iaitu kitab Syarhus Sunnah oleh Al-Imam Al-Muzanni rahimahullah, murid kepada Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, dan kitab Usul Sunnah iaitu karangan Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, yang juga merupakan murid
dan juga teman dekat Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Dan ada banyak lagi kitab-kitab yang hendaknya kita pelajari, semisal kitab Aqidah At-Tahawiyah, dan banyak lagi kitab yang nanti akan kita pelajari insya-Allah sesudah kita selesai mempelajari kitab ini, iaitu Buku Pintar Ilmu Tauhid. Kitab yang membahaskan tentang 12 bab, dan kita masih berada pada bab yang ke-11, bab yang paling luas perbahasannya, bab yang paling komprehensif, iaitu bab yang datang pada menyatakan tentang aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan, mulai muka surat 245, yang memuatkan 28 aktiviti perbuatan seorang hamba yang jika dia tidak berjalan di atas aturan syariat akan membawa dan menjerumuskannya ke dalam kesyirikan, yang dikhawatiri kemuncaknya boleh terbatalnya tauhid yang dia miliki. Dan hendaklah diingat, tauhid ini adalah barang yang paling bernilai, yang tidak ada tukaran melainkan kematian. Baik, kita berada pada perbahasan poin yang ke-18, iaitu meminta syafaat, mulai muka surat 396, dan ini adalah perbahasan yang kedua, lanjutan daripada perbahasan meminta syafaat yang mulai muka surat 396, dan kita berhenti pada muka surat 404. Rujuk kitab pada muka surat 404, iaitu di bawah subtajuk macam-macam hasil syafaat di dunia. Setelah kita menjelaskan tentang bagaimana Syekh rahimahullah membawa tentang bab yang terkait tentang syafaat, dimulai dengan dari sisi istilah dan juga bahasa, apakah maksud syafaat itu, yang sebagaimana telah diberikan di awal muka surat 396 secara mudah, iaitu syafaat iaitu at-tawassutu lil ghairi bi jalbi manfa'atin aw daf'i mudarratin, berperantaraan bagi orang lain untuk memperolehi manfaat atau untuk menolak mudarat. Jadi secara kesimpulannya, dalam perbahasan tentang syafaat, ia merupakan salah satu daripada perkara yang termasuk dalam rukun iman. Namun syafaat ini ada dua pembahagian, dan dipecahkan pula pada dua bahagian, iaitu meminta syafaat, meminta bantuan, meminta pertolongan dengan berperantara pada sesuatu dalam urusan dunia, juga dalam urusan akhirat. Dan dalam dua urusan ini ada yang terpuji dan ada yang tercela. Jadi ada yang ditetapkan dan ada yang dinafikan. Jadi wasyafa'atu syafa'atain, syafa'atan. Syafaat ini ada dua jenis, dua bahagian, dua kategori, dua klasifikasi. Anwa'un asy-syafa'ah ini adalah dua. Yang pertama syafa'atun manfiyah, syafa'ah yang bermanfaat, yang dinafikan, yang bermanfaat, yang dinafikan, yang menafi, yang dinafi, yang tercela. Kemudian syafa'atun musbatah, yang telah ditetapkan dalam syariat. Jadi perbahasan di sini adalah terkait tentang meminta syafaat dalam urusan dunia juga dalam urusan akhirat, yang mana syariat kita telah menetapkan tata caranya, yang diperbolehkan dan yang dilarang. Dan ini telah disebutkan sebelum ini. Baik, sekarang kita masuk kepada macam-macam hasil syafaat di akhirat, jenis-jenis khusus syafaat yang akan berlaku di negeri akhirat. Sebagaimana kita telah mengetahui bahawa syarat-syarat syafaat ini untuk berlakunya di negeri akhirat mesti memenuhi 3 syarat. Seseorang akan mendapat syafaat menerusi 3 syarat ini. Jika hilang salah satu daripada 3 syarat ini, maka dia tidak akan meraih syafaat. Padahal seorang hamba sangat berhajatkan syafaat ini di negeri akhirat. Sebagaimana kita mengetahui bahawa syafaat itu nanti akan terbahagi pada 2 yang Allah kurniakan. Satu, syafaat yang Allah berikan kepada Nabi SAW, khusus kepada Nabi SAW, ada 6 perkara. Ini secara kesimpulan, dan tidak semuanya dinyatakan dalam perbahasan di sini. Yang pertama adalah asyafa'atul uzma, iaitu syafaat yang agung. Yang ini nanti akan disenaraikan pada senarai yang pertama dalam macam-macam hasil syafaat di akhirat, iaitu syafaat khusus buat Nabi SAW, teruntuk untuk seluruh umat manusia ketika mereka berada di padang mahsyar. Dipanggil asyafa'atul
Asy-syafa'atul uzma atau asy-syafa'atul akbar. Yang kedua, Nabi SAW dikurniakan syafaat untuk meminta dibukakannya pintu syurga bagi para penghuninya. Nabi SAW saja yang diberikan hak. Rasul lain tidak diberikan hak itu. Syurga tak akan dibuka pintu-pintunya, melainkan Nabi SAW sendirilah yang akan memohon kepada Allah, lalu dibukakan untuknya dan umat-umat yang datang kemudian, umat-umat yang datang sebelumnya. Yang ketiga, syafaat untuk meringankan azab bagi orang yang berhak. Yang keempat, syafaat untuk mengangkat darjat bagi beberapa kaum ahli syurga. Dan yang kelima, syafaat untuk masuk syurga tanpa hisab. Dan yang keenam, syafaat untuk pelaku dosa besar. Ini 6 syafaat yang Allah kurniakan ya untuk Nabi SAW buat umatnya. Kemudian ya, syafaat yang kedua Allah kurniakan selain daripada Nabi SAW. Ya, ada 7. Tulis, tak ada dalam kitab. Ini di kitab yang lain. Yang pertama adalah syafaat para malaikat. Jadi ada di antara malaikat yang Allah izinkan untuk memberi syafaat. Jadi kita tak terangkan secara perinci beserta dalil-dalilnya, kerana itu di perbahasan yang lain khusus dalam membicarakan bab asy-syafa'ah. Yang kedua, syafaat para nabi, para anbiya alaihi wassalatu wassalam untuk kaum atau umat masing-masing. Yang ketiga, syafaat orang-orang mukmin. Orang mukmin pun boleh memberikan syafaat. Ya, tapi dengan 3 syarat nanti. Semuanya ini dengan 3 syarat. Kemudian yang keempat, syafaat para syuhada, khusus bagi orang-orang yang mati syahid. Allah ya istimewakan mereka, salah satunya adalah iaitu diberikan keizinan untuk memberi syafaat. Yang kelima adalah syafaat anak-anak kaum muslimin yang mati sebelum baligh. Ya, ini istimewa. Ini sebagai khabar gembira, sebagai iaitu apa? Memberikan kesabaran dan kegembiraan bagi orang-orang yang kehilangan anak-anak yang belum baligh, tapi dengan syarat, dengan sabar dan redha. Kalau tiada 2 syarat ini, maka tidak adalah syafaat daripada anak-anak mereka. Yang keenam, syafaat Al-Quranul Karim. Ya, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Hadis Nabi SAW. Yang ketujuh, syafaat puasa. Ini. Baik. Kesemua 2 jenis kategori syafaat ini, ya, padanya terpenuhi 3 syarat. Yang pertama, izin dari Allah Ta'ala kepada pemberi syafaat agar dapat memberikan syafaat. Kalau Allah tak izin, termasuk Nabi SAW, jika Allah tak izin, maka tak akan dapat beri syafaat. Sebagaimana Nabi SAW diberikan keizinan ya, ketika mana syafaat yang pertama, iaitu syafaatul kubra, yang akan datang nanti penjelasannya. Yang kedua, syarat syafaat adanya redha Allah Ta'ala kepada orang yang akan diberi syafaat. Yang akan dapat syafaat itu mendapatkan redhaan Allah. Kalau tak dapat redha Allah, maka tak akan dapat. Yang ketiga, Allah Ta'ala tak akan redha kecuali orang yang bertauhid. Jadi syarat untuk mendapat syafaat adalah orang yang bertauhid. Orang kafir ya, tidak ada syafaat buat mereka. Kenapa? Dia ada syarat ni. Maka ini adalah 3 syarat. Baik, selesai. Sebagai mukadimah penting dan juga ulang kaji kaedah-kaedah yang terkait tentang syafaat ya di negeri akhirat. Baik, sekarang kita mulakan perbahasan tentang macam-macam hasil syafaat di akhirat. Nanti kita boleh padankan dengan ya pembahagian 2 tadi yang paling utama. Berkata Syekh rahimahullah ke surat 404, beberapa keutamaan yang diraih kelak di akhirat dari hasil memintakan syafaat pada Allah Ta'ala adalah yang pertama, iaitu disegerakannya keputusan di padang mahsyar. Ini peristiwa di padang mahsyar. Sebagaimana yang kita ketahui, setelah kita semua nanti dibangkitkan daripada kubur, dihimpun di padang mahsyar. Itulah dia terminal ataupun marhalah pertama yang semua umat manusia, daripada umat Nabi Adam AS sampai umat Nabi SAW, dia tak terhitung jumlah mereka itu. Termasuklah kita yang pasti akan berdiri yauma yaqumun nasu lirabbil alamin, hari ketika mana manusia berdiri di hadapan Rabb sekalian alam. Telah diriwayatkan daripada sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia mengatakan bahawa suatu hari Rasulullah SAW diberi daging, lalu disuguhkan, lalu dihidangkan kepada beliau SAW bahagian peha. Situ tulis hasta. Ya, dalam hadis
Ya, bukan hasta, peha. Betul kan? Peha, tangan ni. Nabi SAW suka bahagian peha, bahagian daging, bahagian tangan kambing contohnya. Ini domba. Ya, dari domba yang sudah dimasak. Dan memang beliau SAW menyukainya. Maka beliau SAW pun menggigitnya dengan gigi beliau SAW sekali. Nabi SAW makan apabila dihidangkan. Lalu beliau SAW pun bersabda, Ana sayyidun nasi yaumal qiyamah. Aku adalah pemuka, pemimpin seluruh manusia pada hari kiamat. Wahal tadruna bima zaka? Tahu tak sebab apa? Kenapa jadi demikian? Kenapa aku ni jadi pemuka? Ini adalah keistimewaan khusus Nabi SAW mengungguli seluruh Rasul-Rasul alaihissalam sehingga disebut sebagai pemimpin. Lalu beliau SAW pun melanjutkan, Yajma'ullahu yawmal qiyamati al-awwalina wal-akhirina fi sa'idin wahidin. Ya. Allah himpunkan pada hari kiamat itu seluruh manusia daripada yang awal sampai yang akhir. Ya, iaitu di satu tanah lapang. Ya, di padang lapang yang luas. Sesayup mata memandang. Tak tahulah luas sebagaimana luas. Sangat luas, tak tergambarkan. Kenapa luasnya? Saking ramainya manusia dalam keadaan yang sangat padat. Ya. Fayusmi'uhumud da'i wa yanfuzuhumul basaru wa tad'nu syamsu fayablughun nasa minal ghammi wal karbi ma la yutiqun wa ma la yahtamilun. Yutiqun wa ma la yahtamilun. Lalu seorang penyeru dapat membuat mereka semua mendengar dan mereka semua dapat dilihat oleh pandangan mata. Matahari sangat dekat sehingga manusia merasa gelisah dan sempit yang mereka tidak dapat menanggung atau mengembannya. Jadi ini adalah kedahsyatan situasi kita semua nanti berdiri di hadapan Allah di padang mahsyar dalam keadaan yang paling hina, telanjang, tidak berkasut dan tidak berkhitan. Dalam hadis yang lain disebutkan tentang ihwal itu. Jadi Nabi SAW mengkhabarkan tentang kisah ghaib akan datang di negeri akhirat, nyata, pasti dan berlaku. Bahawa sekarang actual future happening, ghaibun, ba'idun tapi qaribun, jauh tapi dekat. Itulah dia hari akhirat. Kenapa dia dekat? Paparannya sudah ada sekarang. Ya, jauh kerana ia belum sampai lagi kita semuanya ke situ. Selagi dunia ini ada, selagi itulah kita tak akan berada di situ. Lalu beliau SAW melanjutkan, maka sebahagian orang berkata kepada sebahagian yang lain. Ini peristiwa di padang mahsyar. Ala tarawna ma antum fi? Mengapa kamu tidak memerhatikan keadaan kamu sekarang ini? Kita ni dalam situasi yang sulit, payah, lama sangat berdiri ni. Ini tambahan cara. Ala tarawna ma qad balaghakum? Mengapa kamu tidak melihat apa yang telah menimpa kamu ini? Ala tanzuruna man yashfa'u lakum ila rabbikum? Mengapa kamu tidak memikirkan tentang seseorang yang meminta syafaat untuk kamu pada Rabb kalian? Dalam perhimpunan itu, ya, akan muncul seseorang yang berbicara, ya, menyatakan tentang keadaan kita ni begini. Ya. Kenapa kita tak fikir minta ada orang bantu kita? Selama mana kita ada di sini? Ibarat begitulah. Dah lama sangat ni dalam keadaan yang sangat, ya, menyeksakan ini. Ya, apa kesudahan kita ni? Maksudnya begitulah kalau bercakap-cakap kita biasa seperti itu, untuk memahamkan maksudnya. Maka sebahagian orang berkata kepada sebahagian yang lain, ya, setelah, ya, persoalan itu dikemukakan, sebab masing-masing kan urusan peribadi masing-masing. Sehingga ketika mana Aisyah radhiyallahu anha digambarkan oleh Nabi SAW keadaan manusia ketika itu telanjang, tak berkasut, tak berkhitan, tidakkah saling mereka di antara satu sama melihat? Tak sempat nak melihat, tak sempat, tak terfikir. Sebab apa? Masing-masing sibuk memikirkan tentang nasib masing-masing. Di dunia sibuk bukan main. Ya, ambil tahu hal orang siang malam, tak pernah nanti. Ya, dalam keadaan orang berpakaian tertutup, ya, sibuk mengambil tahu. Ya, di negeri akhirat semua telanjang.
dalam keadaan yang paling malu. Tak sibuk pula dia untuk melihat aurat orang lain. Ambil tahu. Sebab apa? Hari itu adalah hari pembalasan, hari penentuan. Ketika itu barulah sedar tentang diri masing-masing. Dunia lupa, lalai untuk melihat diri sendiri, sibuk melihat diri orang lain. Inilah padahal. Jadi dengan membaca hadis ini, kita akan kembali segera ingat akan peristiwa ini. Jangan jadi kesilap, jangan tersilap, jangan menyesal pada ketika itu. Nak menyesal sekarang. Jadi salah seorang berkata, datangilah Adam alaihissalam. Datang nampak apa ni? Dan minta tolong. Mereka pun mendatangi Adam alaihissalam sambil berkata, Ya Adam, wahai Adam, Anta Abul Bashar, engkau adalah bapa seluruh manusia. Maknanya semua umat mengenali Nabi Adam alaihissalam, iaitu bapa seluruh manusia. Khalaqallahu biyadih, Allah telah menciptakan dirimu dengan tangannya. Wa nafakha fika min ruhi, dan Allah Ta'ala meniupkan ruh kepadamu. Wa amaral malaikata fasajadu laka, dan Allah perintahkan seluruh malaikat untuk sujud kepada engkau. Ishfa' lana ila rabbi, maka mohonlah syafaat untuk kami kepada Rabb. Tolong kami. Kita semua ni, siapa nak tolong? Ya, minta tolong Adam AS dengan menyebut 4 keistimewaan Nabi Adam AS. Hadis ini menjelaskan tentang di antara keutamaan Nabi Adam AS. Tengok, dikenali keutamaan Nabi Adam AS tu sampai di padang mahsyar. Di dunia pun kita sudah mengenali. Kerana apa? Nabi SAW telah menjelaskan dari ayat Quran, begitu juga ucapan Nabi SAW. 4 keutamaan Nabi Adam AS ini yang tidak ada kepada selainnya. Yang pertama, ia adalah bapa seluruh manusia, asal manusia daripada Adam AS, termasuk Nabi SAW. Ni. Yang kedua, istimewanya Adam AS, Allah ciptakan dengan tangannya. Kalau makhluk lain Allah ciptakan dengan apa? Kun fayakun. Allah kata jadi dalam surah Yasin tu. Adapun Adam AS, very special creatures, created by our creator, Allah Ta'ala, dengan kedua tangan Allah. Dalam Quran disebut. Yang ketiga mana? Banyak di ayat-ayat menjelaskan tentang, iaitu kisah Adam dan Iblis. Pada surah Sad umpamanya, surah yang ke-38, ya, tentang kisah iaitu Adam AS dan Iblis. Tipu daya kejahatan Iblis, makar yang dia nak buat. Sebab apa? Dia dengki, dia hasad. Ketika mana Allah perintah, iaitu supaya apa? Iblis sujud. Ya. Bacalah surah Sad ayat 71, ya, sampai ayat 88. Salah satunya adalah ketika mana sesudah Allah perintahkan seluruh makhluk di syurga sujud kepada Adam AS sebagai bentuk pemuliaan dan penghormatan newcomer, pendatang baru, Adam AS, very special. Apa special? Semua sujud except illa Iblis. Ya, Iblis dia istakbaru wa kana minal kafirin. Dia menyombong diri, arrogant. Maka itu termasuk orang kafir. Jadi ciri khas orang kafir ni orang ingkar, orang yang melawan. Sebab apa? Dia sombong, ya. Dan dia jawab pada Allah. Orang sombong ni ada satu sifat keberanian yang tak kena tempat, keberanian yang membinasakan dirinya. Sepatutnya keberanian itu yang mendatangkan faedah dan manfaat bagi dirinya, tapi ini kesombongan yang tidak kena tempat, merugikan diri, yang mendatangkan sifat berani terhadap Allah Ta'ala yang memerintahkannya. Jadi kesalahannya bertimpa-timpa dan berganda-ganda, daripada yang kecil kepada yang lebih besar. Lalu Allah berfirman pada Iblis ini, Qala, ya Iblis. Allah panggil, wahai Iblis, ma mana'aka, apa yang menghalang engkau? Ya, mana'aka, mana?
menghalang kau. Antas juda lima khalaqtu biyadayya. Apa yang menghalang kau daripada sujud kepada Adam yang aku ciptakan dengan kedua tangan? Nampak? Allah sebut dengan kedua tangannya. Ini tangan apa ni? Allah Ta'ala memiliki tangan. Sebab tu kalau kita belajar akidah, yang membezakan di antara akidah Ahli Sunnah wal Jamaah yang sejati menurut Al-Quran, sejati menurut Sunnah, itu dipanggil akidah salaf, iaitu dalam berinteraksi dengan sifat-sifat Allah Ta'ala ada 4 perkara pokok. Ingat lagi belajar akidah, bila berjumpa dengan ayat yang menjelaskan tentang sifat Allah, seperti Allah menyebutkan Allah menciptakan iblis Adam AS dengan kedua tangannya. Satu, imani. Yakinlah, percaya Allah yang sebut, bukan manusia yang sebut. Imani. Yang kedua, tetapkan, jangan nafikan. Allah kata dia memiliki dua tangan, tetapkan. Jangan tolak, ya ke? Takkanlah Allah ada tangan. Tu tetapkan. Yang ketiga, sucikan sifat Allah Ta'ala itu daripada kesamaan penyerupaan dengan makhluk. Tak sama. Boleh faham? Kalau kita boleh terima Allah Maha mendengar, Allah Maha melihat, tak sama dengan mendengar dan melihatnya makhluk, kenapa di sifat ini kita tak boleh terima? Inilah parahnya ahlul kalam yang kena racun syubhat yang membinasa dan mematikan mereka itu. Kerana apa? Beriman dengan kitab makulat al-asyarah, 10 categories oleh Aristotle, sehingga terikat di dalamnya, jatuh ke kaum yang paling dalam, tak boleh keluar, sulit, kecuali mereka yang mencari hidayah dengan melihat apa kata Allah. Yang keempat adalah iaitu bila kaif, tidak membagaimanakan sifat Allah Ta'ala tu. Tanya pula, Allah tu tangan macam kita ke? Tangan macam siapa? Ni ucapan jahat daripada bisikan jahat syaitan. 4 prinsip selamat. Inilah prinsip yang diajar, yang disimpulkan daripada ajaran Nabi SAW. Ketika kita berurusan dengan sifat-sifat Allah, apa saja yang Allah nyatakan tentang dirinya, yang pertama imani, tetapkan, isbat, tanzih, menyucikan, dan bila kaif. Faham? Ingat sampai bila? Ni kaedah ni. Nak tolak ni. Nak tolak. Ahli kalam macam mana dia berinteraksi dengan sifat-sifat Allah seperti tangan ni? Satu dia mentashbih. Dia tashbih. Bila sebut je tangan, dia mula gambar tangan. Tak mungkin Allah ni ada tangan. Kalau ada tangan macam makhluk. Tu nombor 1 dia, tashbih. Bila datang sifat tashbih ni, dia buat apa? Lalu dia nafikan sifat tu. Tak mungkin dia kata, tak mungkin. It cannot be. It seem like us, like makhluk. Lalu yang ketiga dia buat apa? Yang ketiga dia takwil. Tangan ni sebenarnya kekuasaan. Pada ayat ni bantah dia. Allah sebut dua tangan. Sifat. Lalu dia kata kekuasaan, kuasa Allah. Padahal kalau dua tangan, takkan dua kuasa. Kalau direct translation macam tu. Dan Allah ada sifat yang lain, qudrah, iradah. Tu Allah dah sebut dah. Yang ini tentunya sifat Allah. Tangan. Berbeza. Tu. Ini adalah kaedah. Jadi dia mula dia tashbih, kemudian dia tolak, kemudian dia takwil. Tu tak sama. Baik, kembali. Itu faedah tambahan. Istimewanya Adam AS. Yang ketiga, Allah tiupkan ruh. Allah sendiri yang meniupkan ruh. Yang keempat, Allah perintah seluruh mereka sujud kepadamu. Jadi sebelum nak minta, kaedahnya apa sini? Pelajaran puji dulu. Seluruh wakil manusia tadi, mewakili umat manusia daripada mahsyar, puji Adam AS. Kemudian setelah pujian, baru datang tujuan. Maka mohonlah syafaat untuk kami kepada Rabb-Mu. Tidakkah engkau melihat kepada apa yang sedang kami alami saat ini? Tidakkah engkau melihat apa yang telah menimpa kami? Sebab apa? Nabi Adam AS adalah special. Allah sendiri yang menciptakannya. Maknanya very close lah. Betul kan? Tolonglah. Minta kepada Allah.
Lalu apa kata Adam AS? Inna Rabbi ghadibal yawma ghadaban lam yaqtab qablahu mislah. Sesungguhnya Rabbku pada hari ini, kata Adam AS, dia sangat murka yang tidak ada murka, ya, sebelum dan selepasnya, semisal ini. Tu. Maknanya Adam AS sangat mengenali Rabbnya. Atau makrifat tahap tertinggi, kenal Allah memanglah. Ya, melihat Allah di syurga, dicipta sendiri oleh Allah, dan tahu tentang sifat-sifat Allah terang jelas. Wa la yaghdab ba'dahu mislahu wa innahu nahani 'anil syajarati fa 'asaituhu. Lalu Adam AS kata, ya, setelah menjelaskan tentang Allah Taala keadaan ketika itu, ya, sungguh Allah larang aku untuk mendekati satu pohon di syurga, namun aku derhaka padanya. Adam AS ingat kesalahan, malu pada Allah, ya, kerana ada satu kesalahan, padahal itu adalah ketidaksengajaan akibat tipu daya licik oleh iblis. Nafsi, nafsi, diriku, izhabu, pergilah kamu semua, aku tak sanggup. Ya, izhabu, pergi pada siapa? Ila ghairi, selain daripada aku. Izhabu ila Nuh, pergi pada Nuh AS lah. Ya. Jadi Adam AS tak sanggup, malu pada Allah. Satu kesalahan, satu perkara yang, ya, tak disengajai. Kita bayangkan berapa banyak kesalahan, tak terhitung, ya, tapi tak malu pada Allah. Ya, mudah-mudahan Allah menjauhkan kita daripada hilang sifat malu pada Allah. Kerana barang siapa yang memiliki sifat malu pada Allah, pasti kecil maksiat yang dia terjatuh padanya. Dan kalau dia terjatuh, dia segera kembali dengan bertaubat pada Allah. Maka mereka pun datanglah pada Nuh AS, lalu berkata, mereka-mereka ni termasuk kita. Ya Nuh, wahai Nuh, anta awwalur rusuli ilal ard. Engkau adalah rasul pertama yang Allah utuskan kepada, ya, penduduk bumi. Jadi hadis ini menjadi dalil bahawa Rasul yang pertama adalah Nabi Nuh AS. Kenapa bukan Nabi Adam AS? Karena by definition, by default, Rasul dia bermakna diutuskan pada kaum yang menyimpang daripada aturan tauhid dan hal-hal yang terkait dengan. Adapun umat pada zaman Nabi Nuh AS dan pada zaman Nabi Adam AS tidak berlaku penyimpangan dari sisi akidah. Sebab Allah tak akan sekali-kali izinkan penyimpangan dari sisi akidah. Jika berlaku penyimpangan, maka Allah pasti akan datangkan Rasul untuk membawa kembali kepada tauhid. Adapun kemaksiatan selain tauhid berlaku pada umat Nabi Adam AS yang dirakam dalam Al-Quran adalah kisah tentang maksiat pertama, iaitu pembunuhan antara dua orang anak Nabi Adam AS yang sangat terkenal kisahnya itu. Adapun yang terkait tentang syirik tidak berlaku. Bila berlaku? Pada umat Nabi Nuh AS. Jadi engkau adalah Rasul pertama yang diutus di muka bumi ini, dan Allah telah menyebutmu hamba yang bersyukur. Persoalan, kenapa Allah tak sebut Nabi Nuh AS sebagai hamba yang sabar? Kalau ikut kita belajar tentang perjalanan hidup Nabi Nuh AS, tentunya, ya, yang bersabar. Sebab berdakwah selama 950 tahun itu bukan carang-carang orang, melainkan orang yang memiliki kesabaran tahap tertinggi. Habis usia hampir 1000 tahun berdakwah siang malam. Tapi apa yang berlaku? Apa yang berlaku? Nabi Nuh AS berdakwah selama 950 tahun. Tapi berapa orangkah yang menerima dakwah Nabi Nuh AS? Dikhabarkan hanya sedikit yang naik di atas kapal atau bahtera Nabi Nuh AS. Berapa banyak? Para mufassirin seperti Ibn Kathir rahimahullah menyebutkan tak sampai 100. Padat tak 950 tahun? Bagi dengan 100 lah, round figure. Cuba bagi tengok, ya, 100 orang bagi 950 tahun. Dalam tempoh berapa tahun dapat seorang? Cuba tengok betapa sabarnya Nabi Nuh AS. Sehingga Allah ada satu surah khusus tentang Nabi Nuh AS, surah yang ke-71 yang telah kita tadabburi dalam silsilah
kumpulan surah-surah yang diberi nama para rasul. Surah yang ke-71. Allah paparkan daripada awal sampai akhir. Ya, 28 ayat. Pada ayat 5 hingga 7, cuba lihat bagaimana situasi yang sangat meletihkan. Dipaparkan tentang ihwal situasi yang dihadapi, dilalui oleh Nabi Nuh AS selama 950 tahun. Qala Rabbi inni da'autu qaumi lailan wa naharan. Nuh berkata, ya Tuhanku, sesungguhnya aku telah menyeru kaumku malam dan siang, day and night. Falam yazidhum du'ai illa firara. Maka seruanku itu hanyalah menambahkan mereka lari. Ya, namun begitu apa yang berlaku? Dakwah siang malam 950 tahun bukan makin dekat, makin lari pula, makin jauh. They distance themselves from my what? My seruan. Ya. Tu. In return apa yang berlaku? Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbaru. Dan sesungguhnya setiap kali, kata Nuh AS, aku seru mereka itu kepada iman, ya, agar engkau mengampuni mereka. Mereka memasukkan anak jari mereka ke dalam telinganya dan menutupkan bajunya ke mukanya, dan mereka tetap mengingkari dan menyombongkan diri dengan cara yang melampau. Ini adalah umat Nabi Nuh AS. Betapa Nabi Nuh AS seorang rasul yang pertama pula tu, pioneer, number one, menghadapi kaum yang paling degil lah tu. 950 tahun, ya, round the clock, 24 hours, siang dan malam. Tapi ya, makin jauh, bahkan mengadakan perlawanan macam-macam yang mereka buat. Itu kisah, ya, yang sangat yang mengisahkan kita ini, ya, bagaimana pengorbanan para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Lalu Nuh AS pun berkata kepada mereka, inna rabbi qad ghadibal yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu walan yaghdaba ba'dahu mislahu. Nabi Nuh AS ucap yang sama seperti Nabi Adam AS. Sesungguhnya Rabbku benar-benar murka pada hari ini dengan kemurkaan yang dia tidak pernah murka seperti ini, dan tidak akan murka seperti ini lagi setelahnya. Wa innahu qad kanat li da'watun da'awtu biha ala qaumi nafsi, ya, ala qaumi. Padahal aku ada pernah berdoa. Aku ada satu doa yang pernah aku panjatkan terhadap kaumku, ya, iaitu Nabi Nuh AS pernah minta doa untuk apa? Agar Allah binasakan umatnya. Memang Allah pun izinkan, dah sampai ke puncak. Ya, dah bagi masa yang sangat lama, 950 tahun, degil, ingkar, melawan, bahkan mencabar Allah pula, ya, bahkan mempermain pula Nabi Nuh AS. Ketika mana dah sampai ke puncak, Allah perintahkan Nabi Nuh AS buat bahtera. Lalu dia ejek, dia olok-olok. Ibarat beginilah, ya, bahasa kasar je kalau orang bercakap, Nabi Nuh AS dah hilang pekerjaan ke? Ya, kerja baru ke buat kapal? Dia betapa gila ni gayanya. Buat atas bukit lah tu, ya, atas darat. Mana ada air kau saat ni? Dia sah gila. Betul lah kita tak ikut dia, memang gila sungguh. Nampak, ya? Jadi Nabi Nuh AS minta doa kepada Allah. Dah degil sungguh ni, ya, tak ada lagi dah peluang lah. Memang dah tertutup lah. Padahal tidak ada kesalahan untuk mohon doa, padahal Allah izinkan. Memang pun. Lalu kata Nabi Nuh AS, diriku, pergilah kamu pada Ibrahim. Tengoklah betapa sifat malu, tawaduk, takut pada Allah dari seorang rasul. Rasul adalah orang yang paling sempurna iman di kalangan manusia. Mereka adalah orang yang paling kenal Allah Ta'ala. Maka kalau kita nak kenal Allah Ta'ala, ikutlah cara Rasul kenal Allah Ta'ala. Bagaimana kita tolak apa yang dikhabarkan oleh Rasulullah SAW tentang sifat-sifat Allah Ta'ala ini dengan mengambil pendapat ahli kalam Aristotle. Ajaib tak? Sangat ajaib. Macam mana nak dapat syafaat di negeri akhirat nanti? Yang Nabi SAW ajar ditolak, ya, diselewengkan, dimasukkan berbagai syubhat kesamaran,
Ya. Tapi pada masa yang sama ngaku cinta Nabi SAW. Ajaib ini. Sungguh ajaib. Ini adalah talbis iblis yang sangat berjaya dan berbahaya. Lalu mereka pun mendatangi Ibrahim AS dan mengatakan, Anta Nabiyullahi wa khaliluhu min ahlil ar. Engkau adalah Nabiullah dan Khalil, yang kekasihnya di antara seluruh penghuni bumi. Puji. Tengok. Di akhirat pandai. Automatik. Puji para Rasul. Di dunia lawan. Engkar. Ya. Tak nak ikut ajaran Nabi yang diutus di tengah mereka. Di akhirat minta tolong. Baru tahu. Ya. Puji Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim AS istimewa. Dia adalah Nabiullah dan Khalilullah. Dua saja Rasul yang mendapat gelaran Khalilullah. Siapa? Nabi Ibrahim AS, Abul Anbiya, dan cucunya. Cucu cicit lah. Siapa? Nabi SAW. Ya. Ishfa' lana ila Rabbi. Syafaatilah kami kepada Rabbmu. Ya, minta jumpalah Rabb. Minta padanya. Ala tara ila ma nahnu fi. Tidakkah engkau melihat apa yang sedang kami derita? Kata mereka itu. Ala tara ila ma qad balaghana. Tidakkah engkau mengetahui apa yang telah menimpa kami? Tu taukid tadi. Padahal Nabi Ibrahim AS pun tahu keadaan tu, betul kan? Bukan mereka saja yang rasa. Semua Rasul pun rasa benda yang sama. Tu. Ya. Pada ketika itu kita sama semuanya. Dalam keadaan telanjang, tak berkasut, tak berkhitan. Semua sama. Yang membezakan apa? Kedudukan. Ya. Kedudukan di sisi Allah. Tak sama mereka Rasul. Ada keistimewaan. Lalu Nabi Ibrahim AS pun berkata kepada mereka, Inna Rabbi qad ghadibal yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa la yaghdabu ba'dahu mislahu. Ya. Jawab sama juga seperti dua Rasul alaihi wassalam sebelumnya. Sesungguhnya Rabbku benar-benar murka pada hari ini dengan kemurkaan yang dia belum pernah murka seperti ini, dan tidak akan pernah murka seperti ini setelahnya. Itulah kemuncak Allah menunjukkan dirinya dari sisi kemurkaan Allah. Ya. Semua makhluknya melihat situasi itu dan merasainya. Lalu beliau alaihissalam menyebutkan beberapa perbuatan dustanya. Nabi Ibrahim alaihissalam pernah berdusta 3 kali. Tapi sebenarnya bukan dusta, itu adalah tipu helah. Ya, tipu helah yang diizinkan. Apa yang pertama? Tentang kapak yang ada pada patung yang dia letak. Yang kedua, iaitu tentang isterinya Sarah alaihissalam itu disebut saudaraku, padahal isteri dia saudara seiman. Dan yang ketiga, apa? Allahumma salli wa sallim. Lupa yang ketiga. Apa yang ketiga? Tak ingat juga. Apa yang ingat? Kena ada backup lah, talian hayat. Dulu belajar lah bahagian tu. Yang ketiga ni sekejap nak ingat. Nak recall semula. Yang pertama tentang patung tu. Kau bertanya lah ni patung tu yang pegang kapak. Padahal Nabi Ibrahim AS dia yang buat. Yang kedua tentang isterinya itu disebut saudaranya. Dan yang ketiga, Gaya dia ke? ha? Dia gaya. Tak. Ada yang ketiga. Tak ingat. Dilupakan. Lalu Nabi Ibrahim AS melanjutkan, meneruskan, Nafsi, nafsi, idhabu ila ghairi, idhabu ila Musa. Cuba lihat. Nabi Adam AS, Nabi Nuh AS dan Nabi Ibrahim AS malu pada Allah kerana ada kesilapan. Tapi kesilapan itu kesilapan yang diberi keuzuran, toleransi, diampunkan. Tak disengaja oleh Allah Ta'ala. Betapa apa? Kasih minyak. Betapa tawaduk, halusnya budi pekerti setiap Rasul itu terhadap Rabb mereka. Sebab itu orang yang paling halus sekali budi pekerti, paling teliti, paling berakhlak, paling beradab adalah para Rasul terhadap Rabb mereka.
Jadi kalau nak beradab dengan Allah, pelajarilah adab seluruh para rasul-rasul, khususnya Nabi SAW. Kerana Nabi SAW adalah rasul kita dan penyempurna terhadap seluruh rasul-rasul SAW. Jadi Nabi Ibrahim AS tak sanggup, ya, dalam bahasa tak kata tak sanggup, tak tolak, tapi kata apa? Diriku, malu, aku pun tak lepas, tak berani, malu pada Allah. Kau minta pula pergi jumpa pada Nabi Musa AS. Lalu mereka pun mendatangi Musa AS, lalu berkata, Ya Musa, anta Rasulullah, faddalakallahu birisalatihi wa bitaklimihi ala nas. Engkau adalah utusan Allah. Tengok, sebut keistimewaan Rasul ini. Setiap Rasul tu disebut keistimewaannya. Dan dia telah mengutamakanmu dengan risalah-risalahnya. Allah bagi kepada Nabi Nuh AS kitab Taurat 10 perintah, 10 commandments. Ya, dan berbicara langsung padamu atas seluruh umat manusia. Nabi Musa AS dikenali sebagai Kalimullah. Ya, Allah berbicara langsung dengan Nabi Musa AS. Di mana? Di bukit Tur Sina. Ishfa' lana ila rabbik. Ya, maka syafaatilah kami pada Rabbmu. Tolong kami. Please help us. Ya, us, Allah Ta'ala, your Rabb and our Rabb. Ala tara ila ma nahnu fi. Tidakkah engkau melihat apa yang sedang kami deridai, apa yang kami alami? Ala tara ma qad balagana. Tidakkah kau mengetahui apa yang menimpa kami? Tahu dah. Itu nak cerita dengan apa? Teruk sungguh kita ni, tak larat dah ni, tak tahan dah. Wahai Musa AS, segera pergi jumpa Allah Ta'ala, minta. Maka Nabi Musa AS berkata kepada mereka, Inna Rabbi qad ghadibal yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu walan yaghdaba ba'dahu mislahu. Sama juga jawapannya seperti rasul-rasul sebelumnya alaihi wassalatu wassalam. Wa inni qataltu nafsan lam umar biqatliha. Nabi Musa AS nyatakan kesilapan dia juga. Dulu aku pernah bunuh. Ya, nah, satu jiwa yang tak diizinkan untuk membunuh. Tak sengaja, betul kan? Bukan purposely bunuh tanpa niat. Memang tak ada niat nak bunuh pun. Ya, tinju dalam kisah tentang Nabi Musa AS tu, mati tu lelaki Kipti pemuda tu. Tu kisah Nabi Musa AS. Ya. Special Nabi Musa AS ni apa? Apa specialnya? Rasul yang paling banyak namanya disebut dalam Al-Quran, lebih daripada 130 kali. Di pelbagai surah, pada lebih daripada 30 surah. Amazing super. Nabi SAW, Rasul yang membawa Al-Quran, cuma nama disebut 4 kali. 4 kali ya. Tapi Nabi Musa AS, Rasul Bani Israel, Allah muliakan. And a lot of lesson learned from biography of Nabi Musa AS. Dan besar jasa Nabi Musa AS ni kepada umat Nabi SAW sesudah kewafatan Nabi Musa AS. Apa? Apa dia jasa Nabi Musa AS? Sesudah kewafatan Nabi Musa AS ni, berjasa pada umat Nabi SAW. Betul kan? Apa dia jasanya? Minta, bagi advice pada Nabi SAW supaya kembali bertemu Allah Ta'ala dalam peristiwa Mi'raj, melepasi 7 lapisan langit, bertemu dengan Allah. Allah istiwa alal arsh. Apa dia? Kurangkan solat 50. Jadi akhirnya jadi berapa? Jadi 5 sahaja. Atas jasa siapa? Nabi Musa AS. Ya. Wa inni qataltu nafsan lam umar bi qatliha. Nafsi ya, jiwaku tak sanggup lah tu. Sama bahasa, sama ke? Ya, yang digunakan oleh rasul-rasul ini alaihi wassalatu wassalam. Idhabu ila Isa sallallahu alaihi wasallam. Maka pergilah kamu pada Isa alaihi salam, Nabi Isa alaihi salam. Ya, rasul terakhir bagi Bani Israel sebelum kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu mereka pun mendatangi Nabi Isa alaihi salam dan mengatakan, Ya Isa, ya alaihi salam, anta Rasulullah wa
tannasa fil mahdi. Ya. Wahai Isa, engkau adalah utusan Allah. Uji macam tu sebelum tu. Dan engkau dapat berbicara kepada manusia. Kecil-kecil lagi dalam buayan. Ketika berada dalam buayan, dah boleh berbicara. Ya, kisah ni tentang apa ni? Allah izinkan Nabi Isa AS ketika kecil dapat berbicara. Ya. Dilahirkan, dah boleh berbicara. Untuk apa? Untuk mempertahankan ibunya, Maryam AS, daripada tuduhan jahat orang-orang Bani Israel itu, yang mengatakan ibunya adalah wanita berzina. Waliyazubillah. Itu tuduhan jahat. Lalu bayi dia sendiri yang mempertahankan ibunya. Itu mukjizat Nabi Isa AS. Wa kalimatun minhu alqaha ila Maryam. Dan kalimahnya yang dia tiupkan kepada Maryam dan ruh darinya. Tanpa ayah. Ya Allah tiupkan ruh dalam rahim Maryam AS, iaitu Nabi Isa AS. Fashfa' lana ila rabbik. Sama juga sebelumnya, minta juga. Ya. Maka syafaatilah kami kepada Rabb-Mu. Ala tara ma nahnu fi, ala tara ma qad balaghana. Tidakkah engkau mengetahui apa yang telah menimpa kami? Kau tak lihat ke apa yang kami alami ni? Padahal sama-sama menghadapinya, betul kan? Tak tahan. Jadi menunjukkan para rasul bukan di dunia yang sabar, di akhirat pun sabar juga. Betul kan? Yang tak sabar ni siapa? Umat mereka. Termasuk kita. Para rasul sangat sabar memang. Sebab mereka adalah utusan Allah. Tarbiyah langsung daripada Allah. Dan mereka adalah orang yang paling bersabar di atas muka bumi, paling bersyukur di atas muka bumi, paling bertakwa di atas muka bumi, paling takut kepada Allah, paling taat, paling tunduk, paling tak patuh. Itulah dia Rasul Allah muliakan. Ya, dan wajib dengan itu sebagai kecintaan kita kepada Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam. Maka belajarlah biografi setiap Rasul itu. Mudah-mudahan nanti di negeri akhirat kita dapat bertemu dengan seluruh Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam dengan penuh kecintaan. Tu. Dan dapat bersama mereka di dalam mana? Ma'al ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin fil jannah. Lalu Nabi Musa AS pun berkata pada mereka, tengok, tetap ada jawapan. Bagi jawapan. Tak bagi, iaitu tunggu-tunggu, tergantung, diam tak. Inna rabbi qad ghadibal yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa lam yaghdaba ba'dahu mislahu. Sesungguhnya Rabbku benar-benar murka pada hari ini dengan kemurkaan yang dia belum pernah murka seperti ini, dan tidak akan murka seperti ini lagi setelahnya. Skrip sama. Ya, mereka sangat mengenali Allah. Mereka ucap dengan ucapan yang terbaik sebagai bentuk pemuliaan dan penghormatan terhadap Allah. Inilah akhlak yang agung daripada seluruh para Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam. Cuma uniknya kes Nabi Isa alaihi salam, dia tak sebut. Beliau alaihi salam tidak menyebutkan satu dosa apapun. Dia tak sebut tentang diri dia. Lalu Nabi Isa alaihi salam melanjutkan, Nafsi, nafsi, idhabu ila ghairi, idhabu ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diriku, diriku, pergilah kepada orang selain, pergilah kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berutuk ni. Ya, Rasul yang tinggal satu je. Sesudah Nabi Isa alaihi salam siapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berapa jarak di antara kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesudah diangkatnya Nabi Isa alaihi salam? Ya, para mu'arrikh menyebutkan sekitar 600 tahun. Dan Nabi Isa AS sangat dekat dengan umat Nabi SAW. Akan turun nanti setelah datangnya Dajjal, dan akan membunuhnya, dan akan dunia berada dalam keadaan yang aman dan tenteram. Dia akan datang masanya. Maka mereka pun mendatangi dan berkata, lalu mereka pun datang pada Nabi SAW. Jadi uniknya Nabi Isa AS tak sebut apa kesalahan. Tak ada kesalahan dia. Nabi Isa AS yang menjadi kesalahan apa? Umat dia mengangkat dia sebagai anak Tuhan, dan mengkultuskannya sehingga menyembah. Itulah orang Kristian.
Ya, yang menjadikan konsep akidah Trinity. Baik. Kemudian mereka mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad." Ya. Menyebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Anta Rasulullah wa khatamul anbiya." Engkau adalah utusan Allah dan penutup para nabi. Puji. Ya. Wa ghafarallahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Allah telah mengampuni dosa-dosamu yang telah lalu dan yang akan datang. Maka syafaatilah kami kepada Rabbmu. Isfa' lana ila Rabb. Isfa' lana. Ya. Minta syafaat, tolong pergi jumpa Allah Ta'ala. Ya. Special request, minta bagi syafaat. Ala tara ma nahnu fi, ala tara ma qad balagana. Sama juga skrip. Tidakkah engkau melihat apa yang sedang kami deritai? Tidakkah engkau mengetahui apa yang telah menimpa kami? Dan menguatkan, tolonglah, tengoklah kami tak tahan dah ni. Ya, teruk sangat dah ni. Penuh mengalir sesuai dengan amalan di dunia. Ya, sampai ke dada, sampai ke lutut, sampai ke mulut, sampai ke hidung. Matahari didekatkan sejarak satu batu. Satu hari sama dengan 1000 tahun atau 50,000 tahun. Ya, kalau perumpamaan hidup di dunia banding dengan hidup di akhirat, ya, dengan matematik satu hari sama 1000 tahun. Ya, kalau umur kita 60, seolah-olah kita hidup 1 hingga 1,5 jam saja di negeri akhirat. Bayangkan ini, ya, tak terhitung tahun-tahunnya. Betapa seksanya. Semoga Allah Ta'ala memberikan naungan ya, kepada kita di negeri akhirat, termasuk dalam golongan orang-orang yang diberikan ya, naungan oleh Allah Ta'ala pada hari yang tiada ya, naungan melainkan naungan Allah. Sab'atun zilluhum. Siapa mereka itu? Salah satunya adalah ya, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Seorang lelaki yang hati sentiasa terikat dengan masjid. Seorang lelaki yang bertemu dan berpisah. Seorang yang bertemu dan berpisah ya, kerana Allah. Seorang yang bangun di tengah malam mengalir air mata kerana takutkan Allah, bermunajat. Seorang yang diajak untuk berbuat zina lalu mengatakan inni akhafullah. Yang pertama mula-mula pemimpin yang adil. Kemudian siapa lagi? Orang yang bersedekah sehingga tangan kanan tak tahu, tangan kiri tak tahu apa yang dibuat oleh tangan kanan. Betapa ikhlasnya sedekah mereka itu. Jadi bukan pembatasan, 7. Dia banyak lagi. Jadi sebab itu kita kena berdoa kepada Allah agar Allah masukkan kita ke dalam syurga bila hisab, bila azab. Ya. Dan semoga Allah lindungi kita ketika berada di padang mahsyar. Ya, kita mendapat perlindungan daripada Allah keadaan yang seperti ini, supaya kita berada dalam keadaan tenang, aman, tenteram, selesa. Baik. Lalu apa respon Nabi SAW terhadap permintaan ini? Sama tak dengan Rasul-Rasul sebelumnya? Maka aku pun beranjak hingga tiba di bawah arash. Tu. Macam mana bayang ni? You cannot visualize, you cannot imagine. What you have to do? Iman. Imanilah. Arash Allah. Allah istiwa alal arash. Nabi SAW pergi ke situ. Ya. Bertemu dengan Allah di mana tu? Ya. Allah itu berada di atas arash. Dan aku jatuh tersungkur sujud pada Rabbmu. Tu, hamba. Posisi paling hina ketika mana? Sujud. Sebab tu dilarang sujud pada makhluk, siapa pun dia. Kerana sujud hanya untuk Allah Ta'ala. Kemudian Allah membukakan pintu untukku dan mengilhamkan kepadaku puji-pujian kepadanya. Jadi Allah ajar Nabi SAW untuk memuji Allah dengan pujian yang terbaik yang tak pernah diucapkan sebelum dan sesudah. Ya. Dan sebaik-baik sanjungan kepadanya, sesuatu yang belum pernah dibukanya untuk seorang pun sebelumku. Kemudian dia Azza wa Jal berfirman. Jadi pelajaran nak minta pada Allah, puji Allah dengan sebaik-baik pujian. Betul kan? Sebab tu ya, adab dalam berdoa, mula-mula sebut apa? Puji Allah. Nak mula ucapan kuliah, puji Allah dulu. Sebab tu surah awal-awal sekali, Suratul Fatihah diawali dengan ayat puji pada Allah.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Itu pelajaran berguna. Ya, puji seorang makhluk, hamba puji pada Allah terhadap segala nikmat kurniaan, selalu puji. Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Ya, ada banyak lagi ucapan. Ya, puji Allah. Baik, kemudian Allah Ta'ala berfirman pada Nabi SAW, Ya Muhammad, irfa' ra'sak, sal tu'tah, ishfa' tushaffa. Wahai Muhammad, tengok Allah sebut, panggil Nabi SAW, angkat kepalamu, mintalah, nescaya engkau akan diberi. Mintalah syafaat, nescaya engkau akan dapat memberi syafaat. Tengok Allah izin, betul kan? Nampak syarat. Nabi SAW seorang yang bertauhid, Allah beri keizinan pada Nabi SAW. Dan siapa yang akan diberi keizinan? Sekarang Nabi SAW, siapa yang beri keizinan, yang dapat keizinan ni? Yang dapat syafaat ni siapa? Siapa yang akan dapat syafaat ni? Seluruh umat manusia, daripada umat Nabi Adam AS sampai umat Nabi SAW. Inilah, ya, puncak keistimewaan Nabi SAW. Jadi beruntung tak kita menjadi umat Nabi SAW? Tersangat-sangat beruntung. Lalu sebagai tanda terima kasih kita kepada Nabi SAW sebagai umat yang kita dipilih untuk berada di bawah panji-panji Nabi SAW, maka apa yang perlu kita buat? 4 kewajipan. 4 kewajipan pokok. Yang pertama, tasdiquhu fima akhbaro, ta'atuhu fima amaro, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, wa an la ya'budallahi illa bima syara'a. Faham? Yang pertama, membenarkan apa saja yang didatangkan, dikhabarkan oleh Nabi SAW. Yang kedua, taat terhadap apa yang diperintahkan oleh Nabi SAW. Yang ketiga, menjauhi segala yang dilarang, yang ditegah oleh Nabi SAW. Yang keempat, tidak sekali-kali akan beribadah kepada Allah melainkan apa yang telah disyariatkan, apa yang dicontohkan oleh Nabi SAW. 4 ini pokok. Barang siapa yang keluar daripada aturan ini, maka sungguh dia telah menyimpang. Dia adalah umat yang, ya, umat yang durhaka. Pada siapa? Pada Nabi SAW. Dan khawatir kederhakaannya itu akan menyebabkan dia tidak mendapat syafaat. Ya, bukan syafaat ni, syafaat yang akan datang lagi. Ya. Dan yang kedua, khawatir dia akan bersama Nabi SAW di dalam syurga. Rugi tak? Sangat rugi. Ingat wasiat Nabi SAW tentang hal ini. Kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Kata Nabi SAW, semua umat aku akan masuk syurga. Umat Nabi SAW ni, kecuali mereka yang enggan. Wa man ya'ba ya Rasulullah. Siapa mereka yang enggan ini? Tanya sahabat Nabi SAW. Wa man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Siapa yang taat pada aku masuk syurga. 4 perkara tadi. Siapa yang bermaksiat, ingkar, tak mau ikut, sebutlah apa saja, maka itulah mereka yang enggan. Ajak pada tauhid, tak mau, ya, nak juga jatuh dalam syubhat-syubhat kesyirikan. Ajak kepada sunnah, tak mau, degil, nak juga buat bid'ah-bid'ah. Buat. Di dunia kamu bawa lah segala tentera kamu, kekuasaan yang kamu ada, ya, kamu boleh pertahan. Ya, kamu boleh datangkan berbagai hujah-hujah yang penuh dengan syubhat. Tapi ingat, di negeri akhirat, there is no place for you to run. Ya, kamu tak ada tempat nak lari. Kamu akan dipertanggungjawabkan. Wahai orang-orang yang menyimpang daripada sunnah Nabi SAW, kembali jalan, ikuti ittiba'ur Rasul. Lalu aku pun mengangkat kepalaku dan berkata, Ya Rabbi, ummati, ummati. Wahai Rabbku, umatku, umatku. Kata Nabi SAW. Nabi SAW ingat pada umatnya.
Lalu dikatakan pada beliau SAW, Allah berfirman pada Nabi SAW, Ya Muhammad, wahai Muhammad, adkhilil jannata min ummatika man la hisaba alaihi minal babil aymani min abwabil jannah wa hum syuraka'un nas fima siwa dhalika minal abwab. Aku akan memasukkan orang-orang di antara umatmu tanpa hisab, tak perlu periksa lagi dah, dari pintu kanan di antara pintu-pintu syurga, dan mereka dapat masuk dari pintu mana pun selain pintu yang satu itu. Ada berapa pintu syurga? Berapa? 8. Ya. Salah seorang yang Nabi SAW harapkan untuk memasuki ke 8 pintu syurga siapa? Iaitu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Kenapa? Dalam hadis disebutkan ada 3 perkara yang dilakukan serentak oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Itu menjelaskan keutamaan. Ya, padahal tak terhitung banyak keutamaan tentang Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, sahabat Nabi SAW, bapa mertua Nabi SAW, Amirul Mukminin, Khalifah Islam yang pertama. Iaitu dia berpuasa pada hari tersebut, dia menziarahi orang sakit dan menghantarkan jenazah ke permakaman. Jadi hujungnya Nabi SAW sebut, mudah-mudahan kau termasuk yang dapat memasuki ke 8 pintu syurga. Kita boleh masuk tak? Ada harapan tak untuk jadi seperti Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu? Ada orang nanti masuk hanya melalui satu pintu, pintu Ar-Rayyan, pintu puasa. Ada masuk melalui pintu sedekah, pintu solat dan sebagainya. Namun yang paling utama adalah dapat masuk 8. Maknanya memiliki seluruh keutamaan. Ya. Kita ada peluang tak? Ada atau tidak? Jawab. Tanya ni. Ada peluang tak nak masuk 8 pintu syurga? Ada. Apa syarat? Selepas kita selepas berwuduk, maka jangan lupa berdoa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Maka dibuka baginya ke 8 pintu syurga. Jadi jangan lupa untuk memanjatkan doa tersebut. Lalu beliau SAW melanjutkan, Nabi SAW sambung tentang hadis ini. Walladhi nafsu Muhammadin biyadih innama bainal misra'aini min masari'il jannah lakama baina Makkata wa Hajar atau kama baina Makkata wa Busra. Demi Allah yang diriku ada di tangannya, kata Nabi SAW, sungguh jarak antara 2 pintu dari pintu-pintu syurga itu benar-benar seperti jarak antara Mekah dan Hajar, atau seperti jarak antara Makkah dan Basrah di Iraq. Besar pintu ini. Ya, menunjukkan betapa istimewa dapat masuk 8 pintu syurga ni. Al-Imam Ibn Khuzaimah rahimahullah menjelaskan, ini merupakan syafaat pertama. Syafaat yang pertama yang dengannya Nabi SAW memintakan syafaat supaya Allah Tabaraka wa Ta'ala segera memberikan keputusan terhadap manusia di padang mahsyar. Syafaat ini adalah syafaat untuk dimulakan proses apa? Penghisaban. Penghisaban disusuli dengan mizan. Dia selesai, kemudian pergi ke telaga dan seterusnya sampai di atas di tiang sirat, kemudian ke syurga atau ke neraka. Semoga Allah mempermudahkan urusan akhirat kita. Ya Allah, memberikan perlindungan dan naungan di padang mahsyar, dan Allah memudahkan proses penghisaban, dan Allah terus memasukkan kita kesemuanya ke dalam syurga bila hisab, bila azab, dapat bersama dengan Nabi SAW, sebagaimana yang Allah sebut dalam Quran, ma'alladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Amin ya rabbal alamin. Baik, kita berhenti pada poin yang pertama kerana panjang sekali ya hadis ini, dan juga penjelasan tambahan terhadap syafaat yang pertama, iaitu disegerakannya keputusan di padang mahsyar dengan Allah memberikan keistimewaan khusus buat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk seluruh umat. Dan jenis yang kedua pula adalah syafaat untuk dibukakan pintu syurga. InsyaAllah bersambung
sesudah kuliah subuh, sudah solat subuh besok seperti biasa jam 6.30 pagi. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.